Hadian kencing le buram bakadu dah kesuar karjela. Lapan kit no pan. Ya kamen basa jong doktor don kupar roy. Na seora syak senong. Bas konsuensi bo mikmat syak syela bantap buram yu. Haga por jan mit. Pat hang teru lasaki lang ya kencing don jong minti rangba o konrad ke sang ma. Ki menteri sarkar bat kiwe kiwe. Kata ni orang ni kereta yang tadi. Elam, kan tu keluar tayar, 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 hati dong kembali gitu. Ni rakan. Kamu lebih utam tim. Eh, bang cerai. Mana tu bang? Ini aja.